Jenazah Konstabel Muhammad Syafiq Ahmad Said selamat tiba di rumah bapa Allahyarham di Taman Seri Mahkota Jaya Batu 11 Jalan Kuantan Gambang kira-kira jam 4.40 petang 18 Mei. Selepas itu, solat jenazah dilaksanakan kira-kira 30 orang di rumah Allahyarham yang turut disertai Ketua Polis Pahang, Datuk Seri Yahya Othman, pegawai dan ahli keluarga. Sebaik selesai, jenazah terus dibawa ke Tanah Perkuburan Islam Batu 8, Jalan Kuantan Gambang untuk dikebumikan. Turut menziarahi dan memberi perkhidmatan terakhir pegawai dan anggota polis dari Ibu Pejabat Polis Kotija Pahang dan Ibu Pejabat Polis Daerah Kuantan, Saudara Mara dan Rakan. Dalam kejadian serangan pada 2.45 pagi, tiga disahkan maut iaitu dua anggota polis, Muhammad Syafiq dan Konstabel Ahmad Azhar Fahmi Azhar serta suspek.